Tutorial 14 Microsoft Excel 2013, kita akan mempelajari cara untuk menyusun data ataupun sorting data. Kita boleh menyusun data yang kita ada. Katakan kita ada senarai nama pelajar yang terdiri daripada pelbagai abjad. Bermula dengan huruf Z, A, B, D, F. Jadi kita boleh susun bermula dengan huruf A sehingga Z. Okey, caranya kita highlight pada apa kolom yang kita nak susun data ni. Kita klik pada, ada dua cara, klik pada home, kita boleh sort di sini ataupun klik pada data and then kita sort dekat sini. Okay, kat sini dia akan tanya Excel dapati ada dua lagi kolom. Jadi kita nak sort sekali atau tidak. Dekat sini kita perlu sort sekali sebab kita ada maklumat berkaitan dengan pelajar ni. Contoh macam Zarina binti Zainal, rumah merah dan saiz t-shirtnya small. Kalau kita sort ini sahaja, jadi nanti maklumat di rumah pasukan dan saiz t-shirt ni tidak akan follow sekali, tak akan ikut sekali. Jadi kita perlu expand the selection and then kita sort. Okey, dia akan bertukar huruf A di depan, diikuti huruf B, D, F, G sehinggalah huruf Z. Dan juga maklumat di sebelah sini pun turut bertukar sekali. Atau kita nak sort nama pelajar ni, kita nak susun berdasarkan rumah pasukan je katakan. Okey, kita highlight pada kolom rumah pasukan, kita sort itu Z. Kita perlu expand the selection sebab maklumat di nama pelajar dan saiz ni berkaitan dengan rumah pasukan mereka. Jadi kita sort. Okey, dia akan susun rumah mengikut rumah biru, hijau, kuning dan merah. Okey, apabila disusun, kita tengok nama pelajar akan bertukarlah tidak mengikut abjad. Dia akan mengikut rumah pasukan. Saya tunjuk kat sini macam mana, apa yang berlaku sekiranya kita tak expand selection tadi. Okey, katakan kita nak susun kat sini mengikut small, medium, large dan extra large. Kita sort. Okey, katakan kita tak expand the selection. Kita just continue with the current selection. Okey, perhatikan kat sini Ghazali bin Rosli size t-shirt dia small. Okey, kalau kita sort tanpa kita expand the selection. Okey, kita tengok dia akan susun medium, extra large kan. Okey, tapi dia susun maklumat tu salah. Ghazali tadi sepatutnya small, dia dah jadi extra large. Okey, yang ni tadi kita tak highlight. Kalau kita highlight, dia akan sort lah mengikut apa ni, medium di sebelah sini. Jadi kita tak boleh guna dengan cara tu. Apa yang kita buat, kita okey, kita undo balik. Kita select, kita perlu sort dan kita perlu expand the selection supaya maklumat tepat. Ghazali dan Rosli small, jadi kita expand, sort. Okey, kita cari nama Ghazali. Okey, Ghazali bin Rosli kat sini small. Bagi contoh saiz t-shirt tadi, kalau kita sort daripada apa A to Z. Okey, dia akan susun daripada extra large, large, medium kepada small. Okey, sekarang kita nak susun daripada small. Daripada small, kemudian kepada medium, large, baru extra large. Kita boleh set kat sini. Kita highlight pada kolom ni yang kita nak sorting data ni. Klik pada sort. Okey. Continue. Kita boleh letak dekat sini. Sort by small. A to Z ni kita tak nak bermula dengan apa abjad. Kalau bermula daripada abjad, dia akan bermula dengan huruf E dulu. Extra large. Okay, kita buat custom list kat sini. Kita listkan dia punya entries. Kita nak bermula dengan small. Kemudian medium. Kemudian large dan extra large.
Kita klik add. Okay, dah correct kat sini. Small, medium, large, extra large. Kita klik OK. Klik OK. Okay, kita akan tengok dia akan susun. Nama pelajar tadi mengikut saiz t-shirt bermula daripada small, medium, large dan extra large. Okey, selain daripada tu kita juga boleh menyusun data mengikut warna sel. Ada sel yang di-highlightkan yang berwarna merah ni menandakan bayaran separuh daripada pelajar. Pelajar yang tak selesaikan bayaran penuh bagi t-shirt ni. Jadi kita nak pelajar yang belum menyelesaikan bayaran ni berada di atas. Kita boleh setkan mengikut warna sel. Kita highlight pada kolom ni. Sort. Expand the selection. Kita sort. Okey, bayaran 25 tu. Kita sort on sel color. Okey, color merah ni. Kita boleh setkan kita nak letak senarai pelajar yang belum membayar penuh di atas atau di bawah. Katakan kat sini kita letak dekat atas. Kalau kita perhatikan kat sini, Afiq Raimi belum habiskan bayar. Asraf Wa'i, Alia Nakibah and then Zainal Zamri. Okay, kita tengok bila kita sort. Okay, kita tengok Afiq Raimi, Asraf, Nakibah, Zainal, Zamri. Okay, semua nama mereka berada di atas. Menandakan kita boleh sort apa ni, sort data kita berdasarkan warna sel. Itu sahaja tutorial untuk kali ini. Kita dah belajar bagaimana kita nak susun data.